Okey Ifan, hari ya, cikgu. Ini cikgu nak buat silap mata sikit. Silap mata? Silap mata yang macam mana tu cikgu? Tapi Ifan, kalau Ifan nak tengok silap mata tu, Ifan kena sama-sama dengan cikgu, kita baca jampinya. Baca jampi, okey cikgu. Cuba dulu jampinya macam mana. Okey. Ya insoeng mata kaji semari seng. Wow, cikgu. Kenapa dah berubah bentuk ni? Itulah magicnya Ifan. Sekarang Ifan tengok, bola ni dah berubah mengikut warna, betul? Betul lah cikgu. Tadi kan macam berselerak kan? Berselerak. Sekarang ni ada warna merah, warna kuning, warna biru pula. Betul. Sekarang kalau Ifan nak tahu, ni corak-corak yang boleh cikgu buat. Cikgu nak tunjukkan magic yang kedua. Yang kedua? Silap mata yang kedua. Okey, kita jumpi dulu. Tapi kita kena baca sama-sama. Baik. Okay. Silakan cikgu. Okey. Ya insing mata kajis marinsing. Aduh. Dah berubah kan? Dah berubah balik tadi. Warna sama sekarang dah warna lain-lain pula. Ini corak yang kedua pula yang cikgu dah tunjukkan pada Ifan. Okey. Ada corak yang ada pada bola merah. Kuning, biru, merah, kuning, biru. Okey. Ifan nak tahu tak apa yang kita nak belajar pada hari ini? Mesti nak tahu, cikgu. Apa yang kita nak belajar hari ini adalah berkaitan dengan corak yang cikgu tunjukkan tadi. Tapi tadi kita belajar pasal corak warna. Betul. Sekarang kita nak belajar pasal corak nombor ataupun dikenali sebagai pola nombor. Jom cikgu masuk kelas cikgu sama-sama boleh? Boleh. Mari kita. Hello, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan tahap 1 Didik TV KPM bersama saya pengacara anda Irfan Syahmi. Apa khabar semua? Saya mendoakan agar anda dalam keadaan yang baik-baik belaka. Baiklah, hari ini kita dalam mata pelajaran numerasi untuk tahun 2. Jadi, inilah guru yang bersama Irfan hari ini, Cikgu Muhammad Faiz bin Muhammad Zain. Assalamualaikum, Cikgu. Waalaikumsalam, Irfan. Cikgu, apa khabar? Alhamdulillah, sihat. Irfan, apa khabar? Saya sihatlah. Seperti biasa. Cikgu, jadi hari ini kan kita nak belajar mengenai numerasi untuk tahun 2. Jadi, sebelum kita teruskan cikgu, dengar ni cikgu ada bawaan dan nama cikgu, betul kan? Betul. Jom yang kita akan menemani kita hari ini. Silakan cikgu. Orang. Okey, murid yang akan menemani kita pada hari ini. Okey, murid yang pertama adalah adik Lut Nazhan bin Nur Azam daripada SK Methodist. Okey, murid kita yang kedua yang comel tu adalah adik Eric Lauders, anak lelaki Abraham Lauders daripada SK Putrajaya Presin 171. Okey. Okey, adik kita yang ketiga adalah adik Maisarah Azahra bin Muhammad Fazil daripada SK Putrajaya Presin 171. Dan juga adik kita yang comel ni. Adik Lili Khadijah binti Azrul Amar juga daripada SK Putrajaya Presin 171. Baik, nampaknya cikgu kita ada dua bunga dan dua kumbang yang bersama Betul. Kita hari ini. Ada dua bunga, dua kumbang. Dah bersedia ke belum apa tanya ni? Cuba angkat tangan sikit. Dah bersedia? Bersedia ke belum? Okey, kalau dah bersedia jom kita mulakan cikgu. Jadi cikgu, sebelum kita teruskan, mulakan cikgu berceritakan dari segi standard pembelajaran kita hari ini. Silakan cikgu. Okey, betul. Okey Ifan, hari ini okey untuk standard pembelajaran kita pada hari ini. Okey, hari ini kita akan belajar adalah standard 171 iaitu mengenal pasti pola nombor bagi siri nombor yang diberi. Okey. Bagi hasil pembelajaran pula, okey, hasil pembelajaran kita pada hari ini ialah murid dapat melengkapkan dan menyatakan pola nombor bagi siri nombor yang diberi. Baik. Okey cikgu. Jadi inilah hasil pembelajaran yang kita akan cuba capai hari ini cikgu ya. Betul. Kita akan bersama-sama murid, kita akan cuba capai apa yang hasil pembelajaran yang dihasratkan. Baik. Jadi cikgu, apa kata kita mulakan sekarang? Boleh? Okey, boleh. Okey, silakan cikgu. Okey, untuk aktiviti yang pertama Ifan. Okey. Kita nak belajar berkaitan dengan pola nombor. Okey. Dalam pola nombor ada pola nombor
bilang secara menaik. Okey, bila kita nak bilang secara menaik, nombor tersebut kita perlu tambah. Tambah? Ha, betul. Ah, okey. Pola nombor menaik, maksudnya kita kena bilang menaik dan kita kena tambah. Okay. Contoh pola nombor yang pertama adalah kita bilang menaik dua-dua. Dua-dua? Okey. Macam mana, cikgu? Untuk contoh bilang menaik dua-dua, cikgu nak tunjukkan menggunakan pundi kaca. Silakan, cikgu. Okey. Kalau Ifan tengok di depan cikgu, ada empat pundi kacang, iaitu satu, dua, tiga, empat. Ada empat pundi kacang. Okey, kalau bilang menaik dua-dua, maksudnya kita akan tambah dua pada nombor pola nombor tersebut. Contohnya, cikgu akan ambil dua pundi kacang. Okey, daripada empat, cikgu akan tambah. Jadi, lima. And then, enam. Enam. Okay. Jadi, pola nombor tersebut berubah daripada empat menjadi enam. Okey. Kalau cikgu tambah dua lagi, jadi nombor apa? Kalau kita tambah lagi dua, dua. Cikgu ambil lagi dua. Okay. Daripada enam, masukkan satu, jadi tujuh. Betul. Dan jadi lapan. Jadi, pola nombornya berubah menjadi lapan. Okey. Okey. And then, daripada lapan, kita sebab kita pola menaik dua, betul? Jadi kita kena tambah lagi dua. Tambah lagi dua. Sembilan, sepuluh. So, akan jadi sepuluh. Okey, okay. Untuk yang terakhir ni, Abang Ifan. Ya, saya. Cikgu nak minta tolong adik Eric Lauder. Okey. Untuk cuba bagi tahu cikgu, sekiranya cikgu tambah dua, apa pola nombor yang terjadi? Jadi Eric, boleh tak tolong cikgu dan Abang Ifan dekat sini? Tambah lagi dua. Macam mana? Macam mana, Eric? 10 tambah 2, 12. Betul. Okay. Berikan tepukan untuk Eric. Bagus. Okey. Okey, betul. Tadi daripada 10, 11, 12. So jadinya 12. Ini adalah pola nombor menaik 2-2. 2-2? Okey, baik. Cikgu, kita nak pengajaran ke kepada Eric, cikgu? Betul. Sebelum tu saya lupa. Bagi satu bintang kepada Eric. Satu bintang. Tanya Abang Ifan satu. Ini dia bintang untuk Eric. Okey, teruskan kecemerlangan anda selepas ini. Baik, cikgu. Okey. Kita dah selesai dengan pola menaik dua, cikgu. Betul. Sekarang ni kita nak buat yang mana? Okey, tadi pola menaik dua. Kita nak ubah kepada pola menaik lima-lima. Lima-lima? Macam banyak je tu, cikgu. Kalau pola menaik lima-lima, maksudnya kita kena tambah lima pada pola nombor tersebut. Okey, okey, baik. Okay. Jadi untuk pola lima-lima, cikgu nak minta bantuan Ifan untuk bantu cikgu. Tak ada masalah. Okey, baik. Sekarang ni kita susun dulu, cikgu. Okey, kita susun dulu. Okey, susun dulu. Baik. Sekarang ni kita akan fokuskan pula untuk buat pola lima, cikgu. Pola lima. Betul, baik. Okey. Untuk pola lima. Simpan dulu. Okey. Simpan dulu barang-barang. Di depan apa Ifan ni, kita ada bola-bola, cikgu. Betul. Ada banyak bola dekat sini. Okey. Okay. Dalam pinggan ni, cikgu, ada berapa? Ada 10 biji bola. 10 biji bola. Okey, Abang Ifan letak kat sini dulu. Okey, betul. Baik. Abang Ifan letak 10. Okey, jadi bola ni ada 10. Ada jadi 10. Abang Ifan ambil nombor 10. Nombor 10. Okey, okay, letak kat sini dulu. Okey, untuk bola bilang menaik 5-5. Jadi kita kena tambah 5 pada bola tersebut. Okey, daripada 10, cikgu nak Abang Ifan ambil 5 bola. 5 bola. Okey, baik. Abang Ifan ambil dulu. 1, 2, 3, 4, 5. Okey, adik-adik yang kat rumah pun boleh buat. Betul? Menggunakan batang aiskrim. Oh, batang aiskrim macam cikgu? Dia ada sediakan batang aiskrim. Okey. Okey, daripada 10 tadi, kan bila menaik 5-5, maksudnya tambah 5. Betul. Jadi 10, 11, 12, 13, 14 dan juga 15. Okey. Jadi pola nombor akan menjadi kepada 15. Okey, Abang Ifan ambil nombor 15. Baik, ambil 15. Pandai kat sini. Okey. Betul. Dah 15. Okey, daripada 15 tadi, sama juga bila bilang menaik 5-5, Abang Ifan kena ambil lagi 5 bola. Lagi 5. Okey. Jadi Abang Ifan perlukan bantuan yang kat rumah tu, tolong kira dengan Abang Ifan boleh? Okey, boleh. Okey. 1, 2, 3, 4, 5. Okey, Abang Ifan ambil 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okey, daripada 15 tadi, jadi 16.
17, 18, 19, 20. Okey, boleh faham. Ambil 20. Betul. Letak dekat sini. Ha, ada 20 bola. Okey. Okey. Baik. Kemudian daripada 20, Abang Ifan ambil lagi 5. Lagi 5. Okey. 1 2 3 4 5. Okey, Abang Ifan. Izinkan saya. Okey, daripada 20 tadi Abang Ifan, jadi 21, 22, 23, 24, 25. Okey. Ini dia cikgu. Okey betul. Baik, Abang Ifan letak di sini. Okey bagus. 25. Okey, okay. Untuk yang last cikgu nak minta bantuan daripada murid cikgu untuk menjawab. Siapa pula cikgu nak panggil? Cikgu nak pilih. Kita pilih laki dululah. Laki boleh. Okey, kita pilih adik Lut Nazhan untuk bantu cikgu. Hmm. Apakah nombor selepas 25? Okey adik Lut Nazhan. 30. Betul. 30. Kita kira dulu. Okey, daripada 25. Okay. Kita ambil 5. Kita letak di sini, okay, cikgu. Okey. Okay. Cikgu kira dulu. Okey. 26, 27, 28, 29, 30. Betul, adik Lut Nazhan. Pandai. Beri kata muka untuk adik Lut Nazhan. Okey. Kita berikan satu bintang untuk adik Lut Nazhan. Okey, okay, cikgu. Baik. Satu bintang untuk adik Lut Nazhan. Inilah dia bintang untuk adik Lut kita. Tahniah Abang Ifan ucapkan. Nampaknya banyak lagi perkara yang menarik yang kita akan kongsikan bersama dengan Cikgu Faiz selepas ini. Tetapi sekarang kita akan berhenti berehat seketika. Jumpa lagi dalam Direk TV KPM selepas ini. TV KPM. Kembali bersama kami di tahap 1 Didik TV KPM dan Irfan masih bersama dengan Cikgu Faiz hari ini. Cikgu, Irfan. Kenapa di depan Irfan sekarang ini ada pula minuman, ada jelly dan juga ada telur yang berwarna-warni. Eh, tak pernah nampak sebelum Cikgu. Ha, ini special saya bawa. Special eh? Special saya bawa. Okey Irfan, untuk tadi kita dah belajar berkaitan dengan pola nombor menaik. Betul. Okey, untuk aktiviti seterusnya kita akan belajar tentang pola nombor menurun. Menurun pula. Cikgu tadi kan kalau tambah, kalau menaik kita tambahkan cikgu. Kalau untuk menurun ni macam mana pula? Tadi kalau pola menaik tadi kita nampak nombor semakin besar. Semakin besar betul. Okey. Tapi untuk pola menurun pula nombornya menjadi semakin mengecil. Semakin kecil. Semakin kecil. Okey. Untuk aktiviti yang pertama, cikgu akan tunjukkan bilang menurun dua-dua. Dua-dua. Okey. Dengan menggunakan jeli yang ada. Okey, ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ada 12 jeli. Okey, adik-adik dekat rumah pun boleh gunakan bahan-bahan yang adik-adik ada untuk mengira sama-sama dengan cikgu. Boleh. Okey. Sekarang ni kita dah ada 12 jeli. Okey, untuk menurun dua-dua, maksudnya kita kena tolak dua jeli. Tolak dua jeli. Jadi kita ambil satu jeli, kita keluarkan satu lagi jeli. Dua jeli kita keluarkan, jadi jumlahnya yang tinggal adalah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ada 10 sekarang. Ada 10 jeli yang sebab ada. Sebab kita dah tolak 2 je. Betul, betul. Baik. Abang Ifan. Pandai Abang Ifan. Okey, okay. Abang Ifan. Ya, saya. Okey, untuk seterusnya, kalau kita pola menurun dua-dua, jadi kita mesti buang lagi dua. Buang lagi dua? Tolak lagi dua. Boleh. Okey, jadi kita ambil dua lagi jeli. Satu, dua. Tadi ada 10, sekarang kita kira sama-sama Abang Ifan. Boleh, cikgu? Okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jadi, bilangan jeli yang tinggal adalah 8. Baik. 8 jeli yang tinggal. Masih banyak lagi cikgu jeli dalamnya. Adakah kita akan tolak lagi? Tolak lagi. Tolak lagi. Kita tolak lagi 2, maksudnya kita ambil lagi 2. 1, 2. Jadi, bilangan jeli yang tinggal adalah
Okey, kita kira sama-sama Abang Irfan. Boleh, cikgu. Okey, kita minta tolong Abang Irfan. Okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Okey. Sekarang ada 6 jelly yang tinggal. Okey. Baik. Okey. 6 jelly yang tinggal. Okey, okay. Untuk yang last ni, untuk yang terakhir ni, cikgu nak minta tolong seorang anak murid cikgu untuk bantu cikgu. Kalau cikgu tolak lagi 2, berapa jelly yang tinggal? Berapa itu? Okay. Cikgu nak pilih. Siapa? Cikgu nak pilih Lily Khadijah. Lily Khadijah. Boleh beritahu cikgu, kalau cikgu tolak lagi 2, berapa jelly yang tinggal? 4. Okay, kita tengok. Okey. Kita kira dulu, cikgu. Kita keluarkan 2. 1, 2. Okey, Abang Irfan. Baik, Abang Irfan kira. 1, 2, 3, 4. Ada 4 lah. Ya, betul lah, Lily Khadijah. Pandailah Khadijah. Tahniah. Okey, Abang Irfan. Ya, saya. Jangan lupa bagi 1 bintang betul kepada adik Lily Khadijah. Ini untuk adik Lily Khadijah. Bagus. Tahniah Abang Irfan ucapkan. Baik. Okey. Kalau kita tengok pola nombor ni, pola nombornya adalah semakin kecil nombornya. Okey? Okey, untuk tadi kita dah belajar pola menurun 2-2. Okey, sekarang cikgu nak tunjukkan pola menurun 5-5. 5-5. Kita nak guna apa cikgu? Nak guna untuk minuman ke telur? Okey, telur. Telur. Telur berwarna. Telur berwarna cikgu. Telur special ni. Okey. Kita ada dalam ni ada 30 biji telur. Kalau pola menurun 5-5, maksudnya kita kena tolak 5 biji telur. Okey, sekarang ada 30. Bila cikgu ambil 1, jadi 29. 1, 28. 27. 26. 25. Jadi yang tinggal dalam bekas telur ni adalah 25 biji telur. Okey, jadi daripada 30, pola nombornya menjadi 25. Baik. Okey. Kemudian, apabila kita nak tolak lagi 5, berapa biji telur yang tinggal? Okey, jadi cikgu ambil lagi 1, kan? Tadi 25, tinggal 24, 23, 22, 21, tinggal 20. Tinggal 20. Tinggal 20. Okey, jadi bilangan telur yang tinggal adalah 20 biji telur. Okey, daripada 20 biji telur, kalau kita nak bilang menurun 5-5, tolak lagi 5. Tolak lagi 5. Okey, okay. Jadi kita tolak lagi 5. 1. 1, 2, 3, 4, 5. Jadi yang tinggal adalah 15, Abang Irfan. Okay, 15. Kalau, okay, kita buktikan. Okay. Cuba kita kira sama-sama. Boleh, cikgu. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Betul, Abang Irfan. Betul lah, cikgu. Sebab kita dah kurangkan 5-5. Betul, betul. Ada 30 tadi. Okey. Okey, untuk yang terakhir ni, cikgu nak minta tolong anak murid cikgu untuk bantu cikgu. Sekarang cikgu nak adik Maisarah untuk bantu cikgu. Sekiranya kalau cikgu tolak 5, berapakah biji telur yang tinggal? Silakan adik Maisarah. 10. 10? Okey. Betul ke 10 adik Maisarah? Kita nak tengok adik Maisarah betul atau betul tidak. Okay, kita kira sama-sama. Okey. Okay, tadi ada 15. Bila kita buang 1, jadi 14, 13, 12, 11, 10. Betul lah, cikgu. Betul. Okey, Abang Irfan. Kita bagi 1 bintang untuk adik Maisarah. 1 bintang untuk adik Maisarah. Ini dia bintang berwarna kuning untuk adik Maisarah. Tahniah Abang Irfan ucapkan. Bagus. Okey. Okey, tadi kita dah belajar pasal pola menurun 5-5. Betul. Okey, sekarang cikgu nak minta tolong Abang Irfan. Boleh, cikgu. Untuk tunjukkan pada cikgu pula. Okey, pola menurun 10-10. 10-10? Nombornya macam banyak je, cikgu. Banyak sikitlah. Okey. Sekarang depan cikgu tu, okey, depan Abang Irfan tu ada penyedut minuman. Dalam satu ikat ni cikgu ada berapa, cikgu? Dalam satu ikat tu ada 10. Okey, ada 10. Ada 10. Okey, cikgu ambil tunjuk ah. Ada 10. Okey. Dalam ni ada 10. Jadi kalau ada 7 ikat, maksudnya
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Okey, 70. Cikgu nak, okey, sekarang kalau cikgu kata pola menurun 10-10, maksudnya Abang Ifan kena buang satu ikan. Okay. Mewakili 10. Baik. Okay, daripada 70, bila kita buang satu ikat, berapa ikat yang tinggal? Okey, kalau Abang Ifan buang satu ikat, dia mewakili 10 penduduk minuman. Tolak 10. Okey, okay. Sekarang ada 60, cikgu. Betul, Abang Ifan. Okey, sekarang ada 60 penyeduk minuman. Cikgu, Abang Ifan rasa kalau kita nak pasti, kita kena kira dulu boleh? Betul. Okey, dalam ni ada 10. Eh? Okey, kita 10, 20, 30, 40, 50, 60. Pandai, okay. Abang Ifan. Betul. Baik. Okey, tadi kita dah ada 60. Jadi, bila pola menurun 10-10, kita buang lagi 10 ataupun kita tolak lagi 10. Baik, maknanya dalam satu ikatnya ada 10 kan? Jadi Ifan kena tolak lagi satu ikat. Okey. Tolak lagi 10. Okey, dah tolak 10. Okay. Bila Abang Ifan tolak 10, kita kira sama-sama tengok. Baik, betul ke tak jawapan? Jom kita kira. Okey. 10, 20, 30, 40, 50. Okey. Sekarang yang tinggal adalah 50 penyeduk minuman. Okey, daripada 50, kita kena tolak lagi 10. Tolak lagi 10. Untuk mendapatkan polanya. Okey, kita tolak 10. Maksudnya okay, kita buang satu ikat. Okey, jadi yang tinggal adalah 10, 20, 30, 40. Betul. Okey, 40 di sini. Okey, betul. Okey, untuk yang terakhir ni, cikgu nak minta tolong seorang murid cikgu untuk bantu cikgu kira. Apakah nombor sekiranya kita tolak 10, berapa penyeduk minuman yang tinggal? Okey, jadi cikgu nak minta tolong. Siapa cikgu? Lut Nazhan lah. Lut Nazhan, lagi sekali silakan. Adik Lut Nazhan, boleh beritahu cikgu apa jawapannya? 30. Yakin ke dengan jawapan tu adik Lut Nazhan? Yakin tak? Adik Lut Nazhan, yakin? Okey, nampaknya yakinlah tu cikgu eh. Okay. Yakin. Okey, baik Abang Ifan akan buang satu lagi. Okey, bila kita buang satu ikat, mewakili 10, jadi yang tinggal adalah 10, 20, 30. Betul jawapan tadi. Okey, betul. Berikan tepukan. Okey. Cikgu, sekarang Alik Lut Nazhan akan dapat satu bintang. Satu bintang lagi. Maksudnya cikgu dah kumpul dua lah. Betul. Dah kumpul dua bintang. Dah dapat dua bintang. Okey, ini bintang untuk Alik Lut Nazhan. Terima kasih. Tahniah. Wah. Okey, cikgu. Nampaknya kita dah belajar mengenai pola menurun. Kita guna nombor berapa cikgu untuk segmen kali tadi? Okey, untuk yang pertama tadi, kita buat pola menurun 2-2. Okey, bila pola menurun 2-2, maksudnya kita kena tolak 2-2-2-2-2. Okey. Okey. Bagi pola yang kita belajar seterusnya adalah pola menurun 5-5. Okey. Bila pola menurun 5-5, kita tolak 5. Tolak 5, tolak 5, tolak 5, tolak 5. Baik. Dan yang terakhir adalah pola menurun 10-10. Di mana kita tolak 10, tolak 10, tolak 10, tolak 10 dan tolak 10. Baik, itulah yang kita bincangkan dalam segmen ini. Tapi sekarang kita nak pergi berehat dulu. Kita jumpa anda dalam Direct TV KPM selepas ini. Jangan ke mana-mana. KPM. Terima kasih kerana masih bersama kami di Didik TV KPM. Cikgu Faiz. Nampaknya cikgu masih bersama pada hari ini. Untuk segmen kali ini, Cikgu Faiz, apa yang akan kita bincangkan? Katanya ada kuis. Betul lah, Abang Ifan. Tadi kita dah belajar dah kan? Pasal pola menaik, pasal pola menurun. Betul. Jadi, kita akan uji pengetahuan murid kita dengan beberapa soalan. Okey, cikgu akan bagi soalan dan cikgu akan panggil nama adik-adik kita
Dan adik-adik kita akan cuba menjawab soalan yang diberikan oleh cikgu. Boleh? Boleh. Jom kita mulakan, cikgu. Okey, boleh. Okey, untuk soalan... Untuk kuis kita yang pertama, okay, kita tengok. Jom adik-adik. Okey. Untuk soalan yang pertama, soalan yang memerlukan murid untuk bilang menaik dua-dua. Okey, cikgu ada pola nombor. Pola nombor tersebut adalah 12, 14, 16 dan tak ada 20. Okey, jadi cikgu nak murid-murid cuba fikir apakah nombor yang selepas nombor 16. Okey. Cikgu nak panggil adik Eric. Boleh adik Eric tolong jawab? Boleh cikgu. Selepas 18. Nombor 16? 18. Betul ke tak 18 jawapan adik Eric? Okay, kita tengok sama-sama. Okey. Tadi kita ada 16, bila bilang menaik dua-dua, maksudnya kita tambah 2, 17, 18. Jadi jawapannya 18. Betul. Berikan tepuk tangan untuk adik Eric. Bagus adik Eric. Okey adik Eric. Okey, Abang Ifan tolong bagi satu bintang untuk adik Eric. Satu bintang untuk adik Eric. Nampaknya adik Eric pun dah ada 2 bintang untuk hari ini. Okey, betul. Okey, tanya adik Eric. Okey, untuk yang soalan seterusnya. Silakan cikgu. Okey, soalan seterusnya adalah soalan yang melibatkan bilang menaik 5-5. 5-5. Bila bilang menaik 5-5, okey, kita tengok pola nombornya 25, 30. Tak ada dan juga 40. Apakah nombor yang tertinggal tersebut? Okay, sekarang cikgu nak panggil adik Lily Khadijah. Boleh adik Lily Khadijah lengkapkan nombor tersebut? Boleh. Boleh. Semangat itu yang kita nak cikgu. Okey. Apa tu adik Lily? Berapa? 35. Okey. Betul ke 35, Abang Ifan? Kita kira dulu, cikgu. Okey, kita tengok jawapannya. Okey. Tadi kita ada 30 dan kita tambah 5 batang aiskrim. Jadi 31, 32, 33, 34, 35. Jadi jawapannya adalah 35. Betul, adik Lily. Bagi satu bintang untuk adik satu Lily. Satu bintang tanya untuk adik Lily. Nampaknya cikgu adik Lily pun dah ada 2 bintang hari ini. 2 bintang. Okey. Okey, baik. Okey, untuk soalan seterusnya, okey, kita akan buat bilang menurun 10-10. Jadi, cikgu nak minta tolong adik Maisara untuk bantu cikgu lengkapkan pola nombor tersebut. Okey, kita ada 90, 80, 70, 60 dan nombor yang tertinggal. Adik Maisara, boleh adik Maisara tolong jawab? Kalau kita tolak 10, apa jawapannya? 50. 50? Okey, kita cek jawapannya. Betul atau silap? Okey, jawapan adik Maisara betul, 50. Tahniah adik Maisara. Baik. Okey, adik Maisara pun dapat 1 bintang juga. 1 bintang lagi. Masya-Allah hebatnya adik Bayu Fan ni semua dapat 2 bintang ni cikgu. Betul betul. Semua cikgu, hebat adik-adik kita. Saya rasa kan hari ni anda murid cikgu semua dah faham dah tentang apa yang cikgu mengajar hari ni tentang pola nombor cikgu eh. Betul betul. Jadi cikgu sebelum kita betapa berpisah hari ini, mungkin cikgu boleh ceritakan sikit rumusan mengenai topik kita sepanjang 30 minit. Silakan cikgu. Okey. Untuk topik yang kita belajar pada hari ini, kita belajar mengenai dua topik, dua tajuk, iaitu tajuknya pola menaik dan juga pola menurun. Okey, pola menaik kita belajar berkaitan dengan pola menaik 2-2, 5-5 dan 10-10. Manakala pola menurun kita belajar bilang menurun 2-2, 5-5 dan juga 10-10. Bila pola menaik kita kena tambah. Bila kita pola menurun kita kena tolak. Betul. Okey cikgu, dan berdasarkan kecemerlangan anak cikgu hari ini, anak-anak murid cikgu, maafkan saya, apakah prestasi keseluruhan anak-anak murid cikgu? Kebanyakan anak-anak murid cikgu pada hari ini dapat menjawab dengan elok dan prestasinya sangat mengagumkan. Cemerlang, gemilang dan terbilang. Cemerlang, gemilang, terbilang. Itulah dia prestasi anak murid cikgu untuk hari ini. Tahniah saya ucapkan. Dan cikgu, kalau ada yang nak buat latihan cikgu, dekat mana mereka boleh dapat latihan tersebut? Okey, sekiranya ada murid-murid yang ingin melaksanakan latihan tersebut,
kita boleh dapatkan daripada portal Sumberku. Sumberku. Baiklah cikgu. Terima kasih cikgu Faiz kerana bersama kami di Deep TV hari ini mengajar kita tentang topik numerasi pola nombor. Cikgu, kalau rezeki kita berjumpa lagi. Dengan itu, assalamualaikum. Bye bye. Terima kasih juga ya, Abang Ifan. Terima kasih cikgu. Banyak saya belajar dengan cikgu hari ini. Terima kasih.